Melafaz cerai ya. luar mahkamah. Uh -huh. Jadi ini mungkin runtutan daripada kes-kes yang berlaku uh, bila mana suami uh -huh. melafazkan talak, uh, cerai itu di luar mahkamah. Jadi mungkin mana-mana pihak uh, isteri atau suami itu perlu mengukurkan permohonan terlebih dahulu. Maksudnya ke mahkamah syariah bagi mengesahkan perceraian. Uh -huh. Tapi bagaimana sebenarnya kes-kes seperti ini perlu ya. dikendalikan dan kita kena ketahui lah ilmunya. Betul. Mungkin ada di antara anda yang punya pengalaman ataupun teman-teman atau ahli keluarga. Jadi hari ini kita dapatkan pencerahan uh, supaya kita semua... Uh, Uh, orang kata uh, lebih lebih clear lah orang katakan lebih jelas tentang isu ini. Jadi kami bukan berdua, hmm. kami sebenarnya ada seorang yang saya rasa paling arif untuk kongsi dengan kita tentang topik ini. Kita bersama dengan Puan Puteri Umi Kartini Abdul Latif iaitu seorang peguam yang akan berbual dengan kami dan memberikan kami pencerahan sebenarnya. Hmm. Sebab dengar Puan, ya? Eh? kalau cakap ni, oh, lafaz cerai luar mahkamah ini ada banyak cara. Tak tahu, mungkin ada juga melalui depan-depan, uh, ada juga melalui WhatsApp, email dan sebagainya. Hmm. Uh, tapi mungkin uh, Puan boleh bagi uh, apa pencerahan yang secara, secara asas dia okay. bila cakap tentang lafaz cerai luar mahkamah Okay, baik uh, bismillahirrahmanirrahim pertama sekali saya ucapkan terima kasih kerana menjemput uh, saya ke uh, MHI pagi uh -huh. ini selalu kita tonton je ya. hari ini kita bersama uh, jadi isu ni menarik sebab uh, dah jadi satu uh, lately lah late dia jadi satu nak kata trend trend tu kalau satu perkara yang baik. Jadi berlaku banyak lafaz-lafaz di luar mahkamah mm -hmm. dan uh, sebelum ini juga uh, mengikut statistik ya uh, daripada Ketua Hakim Syariah Selangor yang juga baru hadir ke sini uh, pada Oktober lalu di mana statistik perceraian ini ada dua jenis. Satu penceraian di dalam mahkamah dan juga di luar mahkamah. So highlight sekarang ni penceraian di luar mahkamah ada sebanyak uh, 3445 kes ya. Yeah setahun ini sahaja di seluruh Malaysia di di Selangor sahaja di Selangor sahaja, sahaja. Oh, sahaja okay. 3445 jadi uh, di dalam mahkamah 6800 so mm. it makes up to 10000 lebihlah mm. untuk satu kes cerai di Selangor sahaja setakat mm. tahun ini sahaja jadi ini perkara yang membimbangkan jadi uh, puncanya uh, fokuskan biasanya masalah kewangan dan juga lah. so daripada situ bentuk-bentuk uh, cerai di luar mahkamah ni uh, biasa dilafaskan secara lisan mm. ya uh, oleh kamila sebab kuasa talak di tangan oh. suami dan juga sama ada bentuk tulisan mm. kan secara WhatsApp yes, banyak sure juga sebenarnya. akan mesej. Mm. Okey, sebelum kita mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan kes tersebut sebab ada tiga kalau di Selangor saja untuk tahu 3000 lebih. Kita sebenarnya ingin kita ada juga seorang tetamu yang ingin kita bersama dengan kita tetapi secara uh, panggilan telefon kita nak bersama dengan puan As sebab puan As ni antara uh, isteri yang pernah melalui ataupun berhadapan dengan situasi dijatuhkan talak di luar mahkamah. Kita bersama Puan As. Assalamualaikum Puan As. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan As, terima kasih kerana bersama dengan kami. Ya, sama-sama. Okay. Puan As, uh, mungkin Puan As uh, melalui sendiri pengalaman. Mungkin boleh ceritakan, berkongsi dengan kami apa sebenarnya yang berlaku. Uh, saya sebenarnya diceraikan melalui WhatsApp. Uh. Uh, dan apabila saya dapat WhatsApp tu saya terus ke pejabat agama. Ah hmm. uh, dan pejabat agama telah memberikan satu tarikh untuk pergi ke mahkamah. Baik. Hmm. Okey kalau dan... ikutkan berapa berapa lama puan daripada terima WhatsApp tu dan puan terus ke mahkamah untuk menyelesaikan. Ah uh, tak saya terima malam. Hmm dan pagi esoknya saya terus pergi ke makam ke pejabat agama. Oh, baik. Maksudnya uh, lafaz cerita memang jelas lah, Memang ataupun kadang-kadang kita tahu kan uh -uh. lelaki ni kad kadang-kadang uh, mungkin suami tu dia bahasa dia agak uh -uh. ada yang tak jelas kan dan sebagainya. Ya. Bagaimana? Ah, uh, saya punya proses terlalu tenang. Hmm. Uh, sebabnya bila saya pergi ke pejabat agama uh -huh. dan pejabat agama bagi satu tarikh untuk ke mahkamah. Uh -huh. Lepas itu saya pergi mahkamah dan bekas suami pun hadir dan hakim tanya dia dan dia menjawab uh, dia melaporkan secara waras dan sehat. Hmm. Baik. Okey. Okey, baik uh, mungkin kita kembali uh, kepada puan sendiri ya. Puan, uh, kalau ikutkan betul seperti yang pari cakap tadi. Kadang-kadang mm -hmm. tak faham uh, mungkin mm -hmm. ayat tu eh ini lafaz sirah atau tidak. Kadang-kadang berbunga dan sebagainya. Betul. Jadi sebenarnya apakah langkah uh, yang terbaik dan mungkin a uh, waktu uh, kan Seperti oh, macam ay, puan betul. tadi malam dapat message, eh, esok pagi terus pergi pejabat betul. agama. apa. Bagaimanakah mm -hmm. proses yang paling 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 tepat untuk kita mm -hmm. lakukan? Baik, uh, terima kasih. Uh, itulah saya dengar luahan oh. Puan Astu. Itu oh. itu yang situasi yang baiklah hmm. kita banyak kes uh, di mana uh, bertahun-tahun hmm. yang currently uh, firma kami Akbade Enco mewakili uh, pihak di mana untuk mendaftarkan ada bukan saja satu lafaz dah ada lafaz cerai ada satu lepas hmm. tu lafaz rujuk lagi lepas tu ada cerai lagi oh. lafaz jadi mereka mengambil uh, pihak ini ketika itu tak tahu apa kesulitannya tidak hadir di mahkamah which is sebenarnya ikut peruntukan seksyen 57 eh dalam masa tujuh hari selepas uh, lafaz itu berlaku perlu dilaporkan kepada mahkamah hmm. Kena endorsekan Sebab kita ni ialah ya orang awam even kalau peguam syar'i ke hakim mahkamah sini yang melalui proses tersebut maksudnya orang yang arif tentang undang-undang sekalipun kena juga pergi mahkamah untuk mengesahkan lafaz tersebut mm. maksudnya hanya mahkamah yang ada kuasa untuk menyatakan macam tadi yang kita cakapkan lafaz soreh ke kinayah ke mm. kan sebab perkara-perkara ini uh, boleh berlaku sebab uh, hadis saya memetik hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunan Abu Daud ya salahun jiddun mm. wa hazluhun jiddun an nikah walطلاق waraja semua perkara ini kalau dibuat secara bersungguh-sungguh pun jatuh gurau pun jatuh jadi kalau kita tak faham tak tahu first alu in kuntum la ta'lamun jadi kita kena tanya orang yang arif jadi orang yang arif dalam isu hukum hakam ini dalam isu cerai adalah mahkamah so seeloknya jangan tunggu sampai Uh, cerai lepas tu rujuk. rujuk lepas tu ada cerai pula lagi mm. kan? jadi complicated di complicate the things lepas tu uh, ia membahayakan sebab yang saya nak tekankan di sini kalau setakat satu lafaz tak apa uh, maksudnya satu talak tak apa mm. kalau kita tak tahu mungkin ada terlafaz lebih daripada tiga kali lepas tu uh, maksudnya orang awam dia ingat okeylah rujuk je lah tapi dah talak ketiga mm. tak boleh rujuk jadi mm. perlu mahkamah yang sahkan benda tu lafaz-lafaz itu jadi apa efek dia sebenarnya uh, tak boleh ambil mudah sebab uh, yang macam saya bagi contoh lafaz tiga dah tak boleh rujuk kalau ada berlaku selepas itu perhubungan suami isteri apakah status uh, ya, uh, ya perkahwinan dan oh. juga anak tersebut ia membahayakanlah okey apa what us masih bersama kami oh. Oh, tak ada oh. dah eh okey tak bagi kita terus uh, berikan perhatian kepada uh, kita di studio perbincangan di studio tadi bila um, ada cakap berkenaan dengan lafaz sore lafaz kinayah oh, oh. mungkin macam kami ni akan ditanya apalah la fasorih hmm. tu apa kinayah tu mungkin boleh terangkan lebih lanjut berkenaan dengan tu boleh hmm. uh, lafas uh, untuk talak ni ada dua jenis iaitu lafaz uh, sorih dan juga kinayah sorih bermaksudnya jelas aku ceraikan kau aku lepaskan kau ya kalau tak uh, kalau uh, biasa cerailah tolak aku talakkan kau eh ya. hmm. talak ni berasal daripada perkataan arab jadi kalau tak soreh tu maksudnya kinayah uh, dia berselindung uh, sebenarnya um, aku tak nak jumpa kau lagi hmm maksudnya oh. kau keluar daripada rumah ni aku tak nak kau jadi isteri aku lagi. Oh. So so dekat situ jadi menimbulkan mus ke Eh tak nak aku jadi isteri kau. Kau bukan lagi isteri aku. Jadi what does it mean oh. kan? Ah oh. so kau Aku bukan isteri jadi apa statusnya? Uh -huh. Jadi itu yang lafaz kinayah. Lafaz kinayah ini juga boleh dalam bentuk itu yang secara SMS ataupun WhatsApp. Uh -huh. Secara tulisan. Sebab itu kena pergi mahkamah, dia akan tentukan kalau dibuat secara WhatsApp ini ialah satu bentuk kinayah. Jadi suami ini kena datang. Macam kes Puan As tadi, uh, Alhamdulillah dia macam uh, baguslah suaminya uh -huh. mau hadir. Uh -huh. Banyak juga perkara situasi yang di mana suami itu tidak hadir uh -huh. sebab... Uh, ialah, susah nak bawa suami ni ke mahkamah kan mm. kalau ada isu-isu sebab dia yang sebab ada lepas tu ada implikasi kan nanti kita oh, yeah. akan pergi ke situ hukuman dan penalti dan sebagainya. Qinayah mm. mm. ni mungkin itu lebih membingungkan sebab mm. kalau kita kata katakan yang tidak jelas kadang-kadang mm. kita ingat oh dia ni merajuk Betul. je. bukan mm -mm. ayat-ayat merajuk mungkin mm. marah dan sebagainya kadang marah tetapi rupanya Betul. itu boleh jatuh. Betul. Uh, macam hadis yang saya sebut tadi gurau-gurau uh. aku cer uh -uh. kau kau uh. tiba jatuh ke tak? Ataupun macam tu lah yang simple-simple uh, ayat lafaz yang kita tak faham, tak tahu. Oh, rupanya dah jatuh talak, kan? Uh, kita uh, separate sekejap lah, uh, maksudnya macam oh, tu. Oh, itu pun boleh. Ah, itu maksudnya kena okay kalau lafaz kinaya ah. dia memerlukan kepada niat sebab itu yang kena hadir ke mahkamah untuk tentukan uh, suami itu perlu hadir untuk nyatakan mahkamah akan tanya Arif akan tanya hmm. okay tuan uh, ketika itu keadaan macam mana ada niat tak nak laf, oh. uh, nak ceraikan isteri. Lepas pasal kalau dia kata saya tak ada niat jadi kalau kinayah, dia tak jatuh lah hmm. kan uh, dia kata saya tak ada niat uh, saya cakap macam tu saya tak bermaksudkan uh, berniatkan kepada cerai. Hmm. Okay hmm. ini lagi satu bila kita cakap uh, tentang satu yang uh, eh uh, tak sarilah apa yang kinayah yang kata dia tadi. Hmm. Okey, jadi kalau contohlah waktu tu ialah dia ni berbalik kepada orang yang mengucapkannya atau hmm. menghantarkannya dengan ayat-ayat hmm. yang berbunga seperti itu. Kalaulah contohnya isteri merasakan tak ayat ni saya rasa memang ini ayat melepaskan saya. Contoh, contoh. Tapi waktu tu suami datang, suami kata eh tak, suainya saya marah saja. Hmm. Jadi bagaimana agaknya mahkamah mengambil itu kan? Jadi ikut siapa? Adakah isteri suami ataupun mahkamah hmm. yang ada kuasa untuk tentukan bagaimana biasanya yang berlaku dalam kes begini sebab kita pun uh, tahu kuasa talak di tangan suami hmm. kan jadi mahkamah memang akan tanya uh, suami. isteri bagaimana situasi yang menjurus kepada lafaz itu berlaku dan hmm. kepada suami juga yang penting kuasa itu mahkamah akan dapatkan daripada uh, suami sebab hmm. kita ke mahkamah kita ber, ber, apa keterangan berdasarkan ikrar hmm. uh, al muakhis uh, al ikraru muakhis bi iqrari al mar'u muakhis bi iqrarihi jadi apa yang dicakapkan di mahkamah keterangan itu adalah mengikat. Jadi hmm. kalau uh, ini macam one way out for the wife, yep. kalau dia tak puas hati macam, eh nampak macam ini yang selalu juga berlaku. Okay. Good question. Uh, kau dah suami dah cakap macam macam tu kan apa lagi nak so biasanya uh, isteri ini boleh memfailkan uh, tuntutan perceraian secara baiklah di bawah Seksyen 47 uh, maknanya Baik. perceraian yang dia pohon sendiri tak perlukan suami punya uh, niat hmm. ke tak niat ke uh, dia failkan macam hmm. tu saya hmm. nak tanya pandangan uh, sebagai peguam jugalah um, dulu mungkin kalau misalnya lafaz cerai ini di luar mahkamah berlaku antara suami dan isteri saja sebab itu berkenaan dengan rumah tangga tapi kalau sekarang ini kan ada yang melakukan nafas cerai mm -mm. secara awam mm -mm. Uh, live yeah. secara live secara langsung kan uh, kita kita biasa dengar kes-kes demikian. bagaimana melihat begitu eh sebab macam umpama menjadi tontonan ramai uh, menjadikan itu sebagai konten uh. okay kita berbalik kepada hukum asal lah kalau macam tu secara videonya nampak ialah perkataan pun sore apa lagi kan kita kita ikut prosedur lah so kita tak boleh assume uh, anggap bahawa okey dah confirm jatuh whatever it is hmm. apa jua yang berlaku secara online ke secara maya ke secara depan di san uh, isteri pun tak tahu ke kena pergi mahkamah jadi mahkamah akan mengambil keteranganlah okey okay uh, hasbi ini betul ke Uh, ini berlaku so dia akan ada proses pembuktian dan sebagainya itu proses hmm. di mahkamah hmm. kan uh, jadi kalau tanya saya itu tidak sepatutnya berlakulah di mana motif dan niat itu Uh, tidak baik. Jadi yeah. perkara penting yang sebenarnya kena pergi kalau berlaku, pergilah mahkamah. Mm -hmm. Sebab kita ambil perempuan itu dengan cara yang baik kan proses pernikahan ada proses, yeah. cerai juga ada proses, tak boleh okay. sewenang-wenangnya di okay. mana-manalah. Mm -hmm. Okey baik Pumi. Ini mungkin uh, sedikit di luar kota tapi saya pasti banyak berlaku di luar sana. Uh, dalam ada tak mungkin uh, Pumi boleh kongsi kes yang contohnya isteri dia cakap tak saya memang dengar dia lafaz tapi lelaki tu sendiri cakap tak saya tak lafaz langsung padahal mungkin dah lebih daripada tiga kali contohnya. Mm -hmm. Jadi bagaimana agaknya daripada sudut pembuktian tu kan mm -hmm. sebab isteri tu tak ada tak ada bukti bukan WhatsApp cakap depan-depan mm -hmm. sampai banyak kali dah. Ah ha, bagaimana agaknya isteri nak membuktikan kepada mahkamah dan kesukarannya di situ. Puan mungkin pernah alami? Uh, betul. Ha. Uh, itu kalau suami tu nak datang kalau tak datang memang lagi susah. So mm -hmm. apa kes yang kita pernah Uh, lakukan memang kita dah keluar sampai uh, waran tangkap lah yang hmm. untuk cari uh, okay. usaha dia kita di, dari segi proses undang-undang di situ lah untuk dapatkan suami ini datang hmm. ke mahkamah dulu hmm. okay, bila kadang dia mengelak susah nak cari suami yang kat luar ni kan, datang mahkamah jadi kita ada waran tangkap Lepas tu, bila dah hadir, mahkamah lah akan soal sendiri Baik. jadi itu terpulang kepada budi bicara yang arilah selepas mendengar keterangan kedua-dua pihak okay. hmm. mungkin pesanan kepada um, pasangan suami isteri kan um, seelok-eloknya lah kan kita macam tadi puan kata pernikahan ada prosesnya penceraian juga ada prosesnya menghormati prosedur yang kita telah tetapkan jadi kalau boleh bagaimana kalau ada masalah rumah tangga tu memang dah penghujung kata keputusan terbaik adalah perceraian mungkin bagaimana untuk mengelakkan lafaz cerai luar mahkamah ni Okey, um, sebab kita kena fikir, uh, maksudnya macam yang saya ulang baliklah, ada mengikuti proses. Sebab kalau tak ikut proses, ada implikasi. Tadi kita tak sentuh pasal apa implikasinya di bawah sekarang ini kes jenayah syariah. Dia bukan saja kesalahan biasa, kes akan dituduh di mahkamah syariah pula. Dia tidak akan habis di mahkamah. Uh, maksudnya mahkamah mal ya, eh, oh. mahkamah syariah biasa tapi mahkamah jenayah syariah hmm. dia akan menentukan di bawah seksyen 125 hukumannya tidak lebih daripada RM1,000 ringgit uh, dan denda tidak melebihi 6 bulan <coughs> jadi itu implikasinya dah ada rekod jenayah lah, walaupun jenayah syariah still rekod jenayah syariah hmm. jadi kalau apa-apa kena pergi macam seksyen 57 kata kena terus pergi ke uh, mahkamah kalau ada permasalahan kita ada sesi kaunseling di hmm. pejabat agama kan dapatkan khidmat daripada khidmat nasihat daripada pihak kaunselor lah yang hmm. bertahuliah Okay. Baik. Uh, terima kasih banyak-banyak. Kita ucapkan kepada uh, Puan uh, Putri Umi Kartini Abdul Latif, uh, itu peguam yang sama-sama berkongsi dengan kita tentang topik ini. Yeah. Saya pasti ada seribu satu persoalan lagi yeah. di minda anda. Bagaimana kalau begini dan begini? Tapi saya rasa cukup untuk hari ini kita dapatkan sedikit pencerahan tentang bagaimana kita nak hadapi yeah. ataupun apa yang harus kita lakukan bila bercakap tentang uh, cerai luar mahkamah. Yeah.